Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Nur Akilah binti Muhammad Syahabuddin dari TVPSS Perlis. Selamat datang ke 09 Talk Show. Baik, ketika ini saya bersama dengan Tuan Sakri bin Abdullah iaitu Ketua Pegawai Eksekutif Institut Terjemahan dan Buku Malaysia. Assalamualaikum Tuan, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, untuk pengetahuan para penonton, ITBM ditubuhkan bagi mengangkat bidang terjemahan dalam negara, mengendali hal ehwal berkaitan terjemahan, kejurubahasaan dan pemindahan ilmu pada semua peringkat kebangsaan maupun antarabangsa. ITBM juga terkenal dengan visinya iaitu menjadi badan penterjemahan terunggul dan penerbit buku berkualiti. Golongan muda seperti kami kurang mendapat pendidikan tentang kerjaya seorang penterjemah. Pada kesempatan ini, bolehkah Tuan jelaskan seseorang itu dapat menceburi bidang tersebut dengan cara yang bagaimana? Okey. Untuk menjadi penterjemah, di mana ITBM merupakan sebuah badan payung kepada industri penterjemahan di Malaysia, di mana mereka-mereka yang mengikuti kursus penterjemahan di ITBM dan lulus ujian, mereka akan didaftarkan sebagai penterjemah yang berdaftar dengan ITBM. Jadi ini apa yang telah kami laksanakan sebagai suatu motivasi dan juga pendedahan kepada adik-adik pelajar bahawa kejayaan penterjemah ini merupakan satu potensi ataupun sebuah kejayaan yang mempunyai masa depan yang baik. Satu, kerana kebanyakan penterjemah boleh bergerak sendiri sebagai seorang usahawan. Di samping juga penterjemah juga boleh bekerja dengan mana-mana jabatan ataupun di syarikat swasta, dan skill penterjemahan itu dapat digunakan dalam melaksanakan tugas mereka. Dan kalau pertanyaan adik Akila tadi lebih menjurus kepada kejayaan sebagai seorang penterjemah. Ya. Di mana ini juga merupakan suatu kejayaan yang belum dikenali semaksimum mungkin di kalangan pelajar-pelajar. Contoh yang Acik boleh beri, panggil Acik je lah, boleh berikan adalah kebanyakan pelajar-pelajar di asrama penuh ataupun sekolah-sekolah tertentu mengajar atau memberi motivasi untuk pelajar-pelajar menguasai bahasa asing. Tetapi sayangnya apabila mereka mula memasuki universiti, mereka terlupakan bahasa asing yang telah mereka pelajari di peringkat sekolah menengah. Kenapa? Kerana mereka tidak melihat prospek kejayaan. Jadi kecuali mereka yang berminat untuk melancong, tetapi prospek kejayaan sebagai penterjemah juga sangat bagus. Jadi apa yang kami sedang laksanakan adalah untuk mengadakan bengkel di sekolah-sekolah. Di mana dalam bengkel ini kita memberi motivasi kepada pelajar-pelajar untuk mengenali kejayaan sebagai seorang penterjemah lah. Dan untuk penterjemahan ini juga pelajar-pelajar dapat bergerak cergas melalui aktiviti-aktiviti penterjemahan buku. Dan sebagai kejayaan penterjemah, mereka tidak terikat. Mereka boleh bekerja di rumah ataupun mereka bekerja di jabatan ataupun agensi ataupun di swasta. Tetapi kemahiran penterjemah itu boleh menyebabkan mereka menambahkan pendapatan. Di samping bekerja malam, mereka boleh menjadi penterjemah yang bergerak secara sambilan. Dan sebahagian besar penterjemah yang berdaftar dengan ITBM adalah mereka bergerak secara sambilan. Dan mereka bekerja, office mereka itu di rumah. Ini yang antara yang kita perkenalkanlah. Jadi melalui gerak kerja kami di bengkel penterjemahan di sekolah-sekolah, bengkel bahasa asing, dan tentu akan memberi penjelasan berkaitan dengan kejayaan sebagai penterjemah. Baik, terima kasih Tuan kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih juga kepada adik Akila dan juga kepada Jabatan Pendidikan Perlis atas peluang yang diberikan. Terima kasih.